Welcome. Ada double chin. Hello guys, welcome back to my channel. Since Raya dah nak dekat, so I decided to do some shawl tutorial. Mestilah nak cantik. Siapa kata nak cantik? Raya kot. And then we need to post the outfit on Instagram kan. So a few things that you need is actually just needles. Banyak-banyak pun tak apalah, ikut korang kan. Shawl, tu je sebenarnya korang perlukan. So the first shawl tutorial is more basic. Kedua belah ni sama panjang. You guys can do lipat like this and bring it tepi like macam ni, ketat. But I suka longgar. So macam tu. Lepas tu kita pin kat atas ni. Kalau korang jenis suka tutup dada, ni just tarikkan ke belakang sikit. Dan ni korang boleh selempang je. This is like a basic tapi still tutup dada shawl. So as you can see. So this is style number 1. Dah siap. Sama juga korang pin kat sini. Lepas tu tarik je belakang. Kalau korang nak ikat lah. Okay. Pin kat korang tarik belakang ni. Ni ni tarik macam ni. Lah, I don't know if you guys can see it properly, but macam tu. Betul-betul sikit. Kita buat ni sebelah ni satu pendek, satu lagi panjang. Nak pin dia kat sini. Also pin kat sini. This one kan I suka biar kat situ. Lepas tu yang ni I suka pusing. Lepas tu tarik sikit ni lebih panjang lah. Bawa ke depan. Satu pendek, satu lagi panjang sangat. Ini kan kat belakang. Like that. Panjang ni belah dalam, ini belah luar. So ambil belah dalam ni, bawa pusing belakang. I suka pinkan kat sini untuk tutup my leher. I pinkan kat sini. So ni biar messy-messy. Kalau you nak biar messy-messy macam ni boleh. Just macam ni. And then you pin je kat sini or kat sini. And then just pin kat sini. Ow. Yang ni korang boleh sorok kat dalam baju. So dah siap. Lagi sebelah pendek, sebelah panjang. So sama juga kalau korang nak lipat ketat macam ni ikut shape muka, korang boleh buat. Tapi I nak longgar sikit. So yang ni a bit macam more to basic looking kot. So ni korang boleh bawa belakang. Lepas tu korang bawa pusing kat depan. Okay. So panjangkan dua-dua belah. And then just pin kat belakang.
Yang ni yang neelofa selalu buat lah, yang I nampak recently. So okay, I mean neelofa selalu pakai turtleneck tau. So dia akan bawa ke belakang macam ni, ikatkan dia macam tu, bawa keluar, ikat macam tu kat belakang, ikat macam tu. Lepas tu dia bawa dulu datang depan. Tapi kalau you guys tak ada turtleneck dan korang pakai shirt collar biasa ke, kan, so ini bawa ke belakang sebelah tu leher, dan ini biar je stay kat depan ni. Yang ni you boleh pin macam tu lah. You guys boleh sorok dekat you punya dalam baju. Cara turun neelofa lagi satu, dia suka pin belakang, and then dia suka bawa ni, dua ni dia lipat, and then dia bawa kat depan macam tu, dan kita pin je kat sini. Lepas tu dia bawa ni pergi belakang, tadi pun dia bawa pergi belakang, and then kalau korang nak biar macam tu pun boleh, kalau korang nak ikat pun boleh. Okay, cara yang disempang je, you just pin kat sini juga. Lepas tu yang ni you bawa kat belakang, torokkan je dia kat dalam baju juga. Lepas tu yang ni dia selempang macam tu je. So dia jatuh sikit bahu. Kalau korang nak save, korang boleh pin kat sini. This one is the most basic shawl tutorial. So sebelah pendek, sebelah panjang. Macam biasa, pin je kat depan macam tu. Bawa yang ni, bawa yang panjang, bawa pusing naik atas. Okay, pusing macam tu. Kalau korang nak panjangkan lagi ni, boleh je nak panjangkan lagi. And then kalau korang nak pin kat depan ni, macam depan ni, dia akan jatuh kat depan tau. Tapi I suka pin kat belakang dan atas macam ni. So dia akan jatuh begitu. Pin kat sini. So yang satu ni I suka biar kat luar. So macam biar dia dekat center macam tu. Tapi kalau korang nak sorok dia, korang sorok je lah bawah tudung macam biasa, lilit je, simpan. Pendek sebelah panjang, sebelah pendek sebelah panjang. And then macam biasa pin dia tepi telinga ni. Ini I bawa belakang kan, I bawa sorok sikit. And then yang ni, yang panjang ni, I suka biar je dia macam tu. And then kalau nak pin, boleh pin kat tepi ni. Okay, that's all untuk shawl tutorial yang korang boleh try time raya nanti. So kalau korang try, do tag me on Instagram. I hope you guys learn a lot from my tutorial. Do subscribe to my channel and don't forget to like this video, okay? And also, selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin. I nak minta maaf kalau I ada buat salah silap ke, I ada salah cakap ke, ataupun apa yang I cakap ada terasa any of you guys. Hope that you guys have an amazing raya. Selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin. Thanks for watching. I'll see you soon. Bye.